Tak tahu je kan. Dah apa semua tadi kau? Aku dah tengok tengah jalan lah. Kau dah episode apa ni? Aku dah episode 3. Oh, tapi 2 and a half lah. Kira 2 and a half. Oh. Best lah sendiri. Ah, siapa tu? Aku cakap dulu. Kita di mana sih? Eh, Arin main tinggur eh, Arin. Afik. Apa? Apa Arin eh? Arin ke Ain aku lupa. Arin dia. Ya budak Singapura eh, national lu. Okay, tak ada main tu rumput lah tak selalu. Finish.
Tu Adam siapa boleh main left back eh? Atau right back? Satu orang dekat.
Din eh. Dap Kosti yang yang laju player pergi belakang ke belakang. Ada sini dah. Tak ada fall lagi pun. Okay, kasih option depan kanan kiri. Dia tengah nah, boleh one lagi Yeah.
Baik, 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 baik.